Background saya adalah dalam matematik modern. Dalam Megatron, saya akan mengajar subjek matematik modern. So, dalam matematik ni, apa yang susah? Apa yang senang? Okay? Matematik modern ni dikatakan susah sebab okay, kadang-kadang pelajar tengok formula banyak and then formula terlalu kompleks. Tu dia kata susahnya matematik modern ni. Okay? Selain tu, okay, selain yang mengatakan matematik modern ni susah, sebenarnya pelajar dia tak faham. Dia tak faham konsep matematik dari awal. Okay? So, first line you dah lost. Okay? So, overall you akan memang lost. So, daripada first step saja kena betul. Okay? Kena faham konsep. Okay, next up, teacher kata kenapa matematik moden ni senang? Senang sebab, okay, senang sebab you dah dibekalkan kalkulator, okay, kalkulator saintifik. So, dia menjimatkan masa you daripada nak kira-kira secara manual, tapi you dibenarkan menggunakan kalkulator saintifik. Dekat situ, you dah jimat, kita dah jimat masa. Okay, so next, apa yang kata dekat teacher kata matematik moden ni senang sebab, okay, so dia sebenarnya bermula dengan mindset. Okay, so dengan mindset you, kalau you kata matematik moden ni senang, so senang lah. Okay, you dah tanam dalam fikiran you, you dah tanam dalam kepala kita, matematik ni senang. So, dia akan jadi senang. And then, you akan rasa semangat nak belajar, you akan rasa ada minat untuk belajar. Dalam matematik moden, tingkatan 4, kita ada beberapa topik yang akan dipelajari. Contohnya macam, yang pertama topik bentuk piawai, kita ada topik ungkapan dan persamaan kuadratik, kita ada topik set dan kita ada topik penakulan matematik dan banyak lagi. So, antara topik-topik yang disebutkan tadi, yang mana anda rasa susah dan tak boleh nak skor. Okay, so, jangan risau. Okay, nanti kita akan bincang dalam kelas Megatron nanti. Okay? Okay, last but not least, okay, before kita end, okay, teacher nak bagi beberapa tips untuk belajar matematik moden. Okay, so tips yang pertama, kita kena mahir menggunakan kalkulator. Okay, so this one, kalkulator, you kena mahir and then you kena tahu setiap function button-button ini. Okay, so itu antara tips untuk belajar matematik. Okay, yang kedua adalah elakkan menggunakan menghafal step matematik. Matematik ni dia bukan macam sains. Okay, kita boleh buat akronim. Sebutkan 7 warna pelangi. Okay, you buat akronim. Tak, matematik tak. Matematik you, kita tak boleh nak hafal step. Kita tak boleh nak. Cuma yang you boleh faham, okay, cuma kita boleh terapkan adalah dengan faham. Faham step-step dia saja. You know? And then macam mana tricky persoalan, macam mana dia ulang-alik apa-apa soalan pun, kita boleh jawab sebab kita faham. Kita dah faham konsep. Kita bukan hafal konsep.